makan. Kak Mama sini. Kamu sini. Ah. Nah, sama panjang dengan Basil lah. Ah, Razin sembah sendiri je. Kami. Mangsa keadaan. Jeda. Eh, what are you doing? Huh, what are you doing? Banyak air ni. Ha? What are you doing? Banyak air. Ambilah buah air. Kasha. Apa nombor tu? Adia. Cepat ni.